to the countdown. Tahniah, siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Inisiatif Ididik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil dan SPL KPM akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Saya Madam Aisha Blue. Okey, daripada Akademi YouTuber, kini live daripada channel Cikgu Rosie. Okey, so sebelum kita memulakan kelas pada hari ini, marilah anak-anak semua kita sama-sama membaca doa belajar agar kita cemerlang dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Kepada pelajar-pelajar yang bukan beragama Islam, sila lakukan mengikut ajaran agama masing-masing. Okey, sebelum saya serahkan sesi pembelajaran ini kepada Cikgu Rosie, saya ingin menjelaskan mengenai pusat tuition IU. Pusat tuition percuma pertama di Malaysia yang membawakan anda guru-guru berpengalaman di seluruh Malaysia. So, jangan lepaskan peluang, dapatkan ilmu secara percuma. Okey, terima kasih kepada Akademi YouTuber yang sentiasa merealisasikan masa anda juga masa kami guru-guru semua, impian-impian kami semua. Okey, bermula dengan percuma selama-lamanya percuma. So, kalau lepas ni ada yang minta bayaran, hati-hati, itu hanyalah scammer. Okey, ada dua permintaan daripada saya. Pastikan yang pertama, anda menggunakan profil foto anda sendiri. Kerana apabila anda menggunakan profil foto anda sendiri, komen-komen anda di ruangan chat boleh di-upkan, boleh dinaikkan dan anda akan glamour satu Malaysia. Yang kedua, pastikan komen-komen anda komen yang suci-suci sahaja. Okey. Siapakah guru kita pada malam ini? Beliau ialah Cikgu Rosimah binti Rosli. YouTube channel beliau, Cikgu Rosie. Beliau mengajar program pendidikan khas ISK Bukit Rimau Shah Alam. Nak tahu lebih lanjut pasal beliau? Jom kita bersama Cikgu Rosie secara live. Fokus ke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua di sana? Cikgu menerima aura yang sangat menyeronokkan. Cikgu excited nak share dengan kamu semua tentang pendidikan khas. Baik, sebelum tu cikgu nak semuanya menumpukan perhatian. Bila cikgu minta kepada kamu untuk bekerjasama bersama cikgu selaku penonton, bermaksud cikgu minta sangat-sangat kamu penuhi permintaan cikgu. Baik. Untuk itu, cikgu nak share satu slide presentation. Sekejap ya, cikgu buka. Okey. Di sini, cikgu nak perkenalkan tentang barisan-barisan guru yang akan bersama dengan cikgu. Jadi, cikgu pun akan menyebut nama mereka. Ah, kita kena baca doa dulu. Tadi kita dah baca doa belajar. Sekarang untuk cikgu dan untuk kamu semua, jom kita baca selepas cikgu. Doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Ya Allah, tambahkanlah daku ilmu dan kurniakanlah daku kefahaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa salam. Amin. Okey, hati dah lapang, minda dah menerima dengan baik. Kita nak tengok siapa cikgu-cikgu yang akan bersama dengan kamu untuk belajar tuition percuma tu. Apa maksud percuma tu?
Maksudnya cikgu-cikgu ni tanpa bayaran, walaupun kamu akan sangka cikgu YouTuber tu menerima banyak sangat gaji, tak betul. Ini bukan hiburan anak-anak murid cikgu, ya. Baik, cikgu akan perkenalkan kamu, cikgu yang dah bersusah payah bersama cikgu. Kami ada 15 orang setakat hari ini, kita ada 2 penambahan. Tapi 15 orang yang bersama cikgu, di belakang cikgu, menyokong cikgu sehingga cikgu berada di depan ni, ya, bersama dengan Akademi YouTuber Guru Malaysia, ialah 15 orang ni dengan kekuatan 73 video. Okay, mesti nak kenal kan? Okay, cikgu pernikahan khas kan? Special kan? Okay, jom kita kenal dia. Ini ialah cikgu Rosmaliza. Cikgu Rozi, cikgu Rozi, mohon share skrin. Okay. Sekejap eh, ni biasa cikgu ni tak pandai mana, tapi cikgu mula semula eh, sekejap. Okay. Okay. Di tahap doa dah lepas. Kena tunjuk ni juga. Screen okay? Okay, teruskan cikgu Rozi. Alhamdulillah. Okay, terima kasih. Cikgu sangat gembira nak share, excited. Sebab kita ni kan berbeza. Setiap makhluk tu berbeza. Allah yang cipta. Dunia pendidikan, pendidikan khas ni dia terlalu lurus, murni, tak ada tipu-tipu. Tapi dia manja ada. Tak boleh nak ikut sangat. Ya, yeah? Okay. Cikgu ada 15 orang tadi cikgu dah sebut. 15 orang ni lah yang akan berkongsi dengan kamu insya-Allah pada setiap hari Khamis pukul 8 malam. Inilah cikgu yang tak dijemput pun suka rela menyertai Akademi YouTuber Guru Malaysia. Ini batch pertama. Okey, jom kita kenal. Ini ialah cikgu Rosmaliza binti Jajul. Dia ialah guru pendidikan khas. Nanti cikgu akan sebut. Bermasalah pendengaran, dia akan ajar dengan sign language. Ada banyak jenis sign language, ada bahasa Inggeris, international, ada yang bahasa Melayu. Jadi dia akan mengajar khusus dalam bahasa Melayu. Tapi itu cikgu sangka, baik kita tengok tuition dia nanti. Cikgu kenalkan je supaya kamu duduk booking siap-siap. Okay. Kalau kamu nak tengok channel dia, channelnya ialah Rosmaliza Jajul. Dia mengajar, berkhidmat di SK Temenggung Abdul Rahman Integrasi Segamat Johor. Okey, seterusnya. Ini Cikgu Azrina. Cikgu Azrina ada YouTube yang dinamakan Teacher Az. Banyak eh. Maklumat daripada channel-channel yang cikgu sebut ni. Kalau berminat, sekejap. Cikgu rasa cikgu nak tahu siapa yang bersama dengan cikgu sekarang, mungkin dari ibu bapa, bakal guru pendidikan khas, guru-guru pendidikan khas yang pakar tapi sembunyi kuku. Saya tak pakar eh. Tapi Akademi YouTuber congkil saya. Sampai berani macam ni. Okay, kalau nak join, mari kita hebahkan ilmu bermanfaat. Itu kata cikgu pendidikan khas yang mengepalai sekolah SK Bukit Rimau, Cikgu Shima. Itulah dia pesan kat cikgu sekarang. So kekuatan tu cikgu teruskan. Okay, cikgu nak yang menonton ni, yang menonton tu sila letakkan nama. Cikgu nak tahu nama sekolah atau institusi. Kalau tidak dari latar belakang pendidikan, cikgu nak tahu negeri mana. Sama tak dengan cikgu yang cikgu paparkan ni? Mungkin dari Sabah, cikgu nak tahu nama, institut atau sekolah ataupun negeri. Okey. Cikgu akan minta pegawai yang menjaga konti untuk memaparkan kamu. Terkenal tau. Okey, cikgu teruskan lagi. Seterusnya bersama dengan kumpulan pendidikan khas Cikgu Mardiah Syairah. Memang hebat cikgu ni. Cikgu tabik kat dia. Join dengan kami. Okey, dari SK Hulu Bernam Selangor. Siapa dari Selangor? SK Hulu Bernam ada tak? Okey. Cikgu nak tengok nanti. Lepas habis live ni cikgu nak teliti satu-satu mesej yang kamu type ya. Okey.
Okey, bersama kami juga Ustazah Zuraidah binti Mumin dari SMK Sungai Besar Selangor. Okey. Menarik kan cikgunya? Ha, ni dah merentas Selangor kita sampai ke Sekolah SK Kampung Nasib Enggor Perak. Di situ ada cikgu Nur Dalila binti Muhammad Saini. Hmm, dah join dengan Akademi YouTuber. Nanti kamu tengoklah siarannya. Ha, dia akan share banyak ni. Okay, yes, cikgu Syakir. Sebenarnya background ni, belakang ni daripada cikgu Syakir buat tau. Hmm, kredit untuk cikgu Syakir. Nanti kita tengok macam mana cikgu Syakir ajar pendidikan khas. Best. Okay, seterusnya. Kumpulan kami ada Cikgu Yap Idmoy bersama dengan Cikgu Syahir, sekolah yang sama. Ha, hebat. Duo. Okey, seterusnya. Okey, sama sekolah dengan Cikgu. Cikgu tak kenalkan diri lagi tapi inilah Cikgu. Ustazah Fazilah binti Azfan. Dari SK Bukit Rimau, Shah Alam, Selangor. Okey, seterusnya ada Cikgu Nur Faizah binti Abdul Razak dari SK Tamparuli Sabah. Ada orang Sabah dari sini? Sila type ya, cikgu tak nampak lagi. Sabah ada ke? Okey, ini bersama cikgu ada Cikgu Nur Zilah binti Abdul Kadir dengan YouTube channelnya Zilah Kadir. Ya, dari SK Tasik Utara. Tapi kat mana? Johor Bahru? Johor. Okey, seterusnya Cikgu Norlina binti Gutasan. Inspirasiku channel adalah channelnya. Hmm. Dari mana? Ha, sama ya? SK Tamparuli Sabah. Okey. Dan Cikgu Shazlinda Amirah binti Syamsuddin dari SK Ladang Terengganu. Kita nantikan ya. Perkongsian dari beliau, insyaAllah kita ambil turn. Ada orang Terengganu sini? Tulis ya, cikgu nak tengok. Okey, ya, ini cikgu Syarliza. Dia juga menyertai pasukan pendidikan khas. Dan seterusnya, cikgu Elma binti Gagor dari SK Teriang Endau, Mersing, Johor. Okey, seterusnya cikgu dah perkenalkan. Cikgu rasa insyaAllah akan nampak komen daripada penonton. Dah siap dengan nama semua eh. Sekarang mari kita teruskan. Nak kenali cikgu tak? Kita tengok dulu poster boleh? Hmm, poster eh. Poster ni cikgu booking insyaAllah hari Khamis 8 malam, murid berkeperluan khas atau guru yang sedang mengajar, cikgu, cikgu-cikgu boleh manfaatkan perkongsian part yang live ni. Dalam video lain ya, dalam live sangat lain. Okey. Tolong promosikan hashtag kita bantu kita. Jadi kita share kepada seramai-ramai kenalan kita lah kan. Okey, seterusnya disebabkan ianya percuma, insyaAllah sampai kepada semua maklumat-maklumat. Itu yang paling penting. Dan pertama dari segi apa? Dari segi penyampaian ilmu, kita pelbagaikan. Akademi YouTuber Berjaya mempelbagaikan wadah penyampaian ilmu. Okey, nah tuition pendidikan khas kan? Okey. Ha, inilah diri cikgu. Nama cikgu Rozimah binti Rosli dari channel Cikgu Rozi yang kamu sedang tonton sekarang. Yang alias tu ialah Telegram. Kod ada nak bertanya, cikgu tak ada masalah. InsyaAllah jika diizinkan Allah, cikgu akan balas. Okey. Cikgu berkhidmat di SK Bukit Rimau, Shah Alam pada tahun ini. Memang best. Dan cikgu pernah mengajar di dua sekolah ni, SK USJ 2 Subang Jaya 2010 sehingga 2019 dan SK Bukit Raya Hulu Langat. Baru je lah lagi nak kata pandai sangat dan berpengalaman sangat tu
biasa-biasa. Ramai lagi yang telah lama dalam pendidikan khas, ya. Okey. Dari segi pendidikan, cikgu belajar biasa-biasa je. Diploma perguruan, kampus ilmu khas, ini hebat-hebat melahirkan ramai guru-guru yang sangat-sangat cikgu hormati. Lepas tu cikgu ni daripada Bachelor Science Pembangunan Manusia. Sebab apa? Cikgu suka nak tahu karakter manusia, mengapa dia bersikap begitu. Rupanya cikgu nak jadi cikgu pendidikan khas. Dan cikgu sambung dekat Master Pendidikan untuk pendidikan khas major di UM. Tak ada cemerlang mana tapi selesai. 3 point tekak atas. Okey, pengalaman mengajar. Untuk cikgu pendidikan khas, kami dilatih untuk mengajar pelbagai subjek. Jadi ini pengalaman yang pernah cikgu raih bersama dengan 3 sekolah yang cikgu khidmat sehingga kini, iaitu subjek Bahasa Inggeris, Pendidikan Jasmani, Kemahiran Hidup, Menjahit, Pengurusan Diri. Malam ni kita fokus pengurusan diri. Kita akan belajar. Belajar apa? Cikgu boleh dengar kamu soal, cikgu boleh dengar. Kita akan membuat ucapan bertata susila. Okey. Semangat dengan bertata susila. Pendidikan moral, teknologi komputer dan maklumat. Okey. Bila kita nak mengajar, kita kena kenal audiens kita, kan? Jadi disebabkan kepelbagaian audiens yang cikgu terima pada malam ini, ada daripada murid, ada daripada bakal-bakal guru, ada daripada rakan sekerja, ada daripada pakar-pakar jabatan, okey? Ada daripada level yang lebih tinggi yang Allah telah beri kepada mereka. Cikgu ucapkan terima kasih, terima kasih, terima kasih banyak-banyak. Sekarang cikgu nak perkenalkan kepelbagaian murid yang ada dalam pendidikan khas. Okey. 6 kategori murid berkeperluan khas itu ialah kelainan upaya penglihatan. Okey, semua penonton, kita syukur alhamdulillah dapat melihat sempurna. Ciri-ciri cikgu tak tekankan pada malam ini. Kita go surface, janji semua faham. Ada 6 kategori dalam pendidikan khas, okey? Seterusnya, kelainan upaya pendengaran, kelainan upaya fizikal, kelainan upaya pertuturan, masalah pembelajaran, ada lagi 6, iaitu Global Development Delay atau GDD. Cikgu tak khususkan ya, cikgu tak letakkan, nanti tak sempat sebab nanti kita nak sambung dengan pengajarannya, tuition kan. Yang kedua, syndrome down. Yang ketiga, attention deficit hyperactive disorder, ADHD. Autism, ya. Kurang upaya intelektual dan masalah pembelajaran spesifik. Dan terakhir sekali, iaitu kelainan upaya pelbagai. Jika kamu ada persoalan tentang salah satu daripada kategori ini, cikgu akan sedaya upaya bersama tim cikgu memenuhi apa ya, jawapan daripada persoalan yang kamu ataupun penonton utarakan, insyaAllah. Okey, seterusnya. Ni bab baca ni. Baca. Cikgu baca tak apa. Kanak-kanak kelainan iaitu mereka yang luar dari norma biasa dan tidak mengalami perkembangan dan pertumbuhan biasa serta tercabar sama ada tahap kognitif, jasmani, sosial, emosi, lalu mengakibatkan mereka kurang mendapat manfaat. Manfaat apa? Dari aktiviti di aliran perdana. Aliran perdana tu apa ya? Okey. Maksudnya yang dalam kelas kamu, sekiranya kamu ada di sekolah, kamu akan dapati itu aliran perdana. Kalau kamu di, nanti selepas ni cikgu ajar. Okey, terus. Kelainan upaya ini menyebabkan mereka, siapa mereka yang tadi tu, 6 kategori tu, memerlukan pengkhususan agar pembelajaran yang optimum berlaku.
Kanak-kanak ini tergolong dari mereka yang kepintarannya berfungsi tinggi hinggalah bermasalah pembelajaran. Oleh itu, mereka perlu diberi suatu bentuk pendidikan khas sama ada kurikulum, alatan atau guru khas. Peraturan-peraturan pendidikan khas, peraturan-peraturan pendidikan dalam kurungan pendidikan khas 2013 menyatakan bahawa murid berkeperluan khas bermaksud murid ini telah disahkan oleh ahli perubatan. Murid ini telah disahkan, ya. Kita tak boleh cakap orang sembarangan. Kalau kita menyakiti hati atau perasaan tu, lagi teruklah, kan. Jadi bila dia refer, merujuk kepada yang pakar, maksudnya dia mendapatkan bantuan. Tak ada apa masalah. Okay? Alright. Selain daripada ahli perubatan, pakar optik, audiologi atau ahli psikologi. Okey, itu untuk pendidikan khas. Kiranya tiada daripada pengesahan pakar-pakar ini, dia belum tentu masuk ke pendidikan khas. Okey? Faham, eh? Ada soalan ke? Murid bermasalah pembelajaran pula adalah mereka yang dirujuk. Tadi ada 6 kategori pendidikan khas. Di bawah murid bermasalah pembelajaran yang cikgu sebut dalam bahasa Inggeris tadi tu, mereka ni dirujuk oleh pakar tadi dan diperakukan oleh pakar perubatan tadi akibat disfungsi sama ada kebolehan menakul, bersosial, komunikasi dan perkembangan. Okey, kita terus, ya. Sasaran pendidikan bagi MBK. Apa tu? MBK tu murid berkeperluan khas. Okey, bagusnya. Memberi fokus kepada keupayaan, kefungsian, latihan kecekapan, perkembangan, kemampuan dan pencapaian. Segala yang ini untuk apa? Untuk menjadikan manusia yang mampu mengurus keperluan seharian. Siapa kata tu? Jabatan Pendidikan Khas. Okey. Kemampuan mereka merangkumi aspek penilaian intelek, tingkah laku bersesuaian. Nah, ini yang selalu cikgu akan tekankan dalam pengajaran dan pembelajaran. Okey, sosialisasi, komunikasi lisan. Okey, berdikari serta pertumbuhan jasmani yang optimum. Mungkin ada daripada kalangan murid perdana, murid typical, kita tak panggil murid normal sebab normal tu biasanya overrated, terlalu digembar-gemburkan. Yang mungkin bertanya tentang keistimewaan yang Allah berikan kepada murid-murid khas ini. Tapi tak apalah. Kalau ada soalan nanti baru cikgu jawablah. Cikgu fokus dululah. Okey, murid berkeperluan khas akan mengikuti program pendidikan khas bermula dari prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah dan universiti. Ada je yang masuk ke universiti, kan. Terutama dari penglihatan dan pendengaran. Okey, dibahagikan kepada 3 iaitu sekolah pendidikan khas, biasanya khusus kepada satu kategori. Tapi insya-Allah seterusnya pendidikan integrasi bermaksud berkongsi kemudahan sekolah yang sama dengan murid di arus perdana, dan inklusif di sekolah harian bermaksud mungkin subjek tertentu saja dia masuk ke dalam kelas. Contohnya dia kurang dalam matematik ataupun bahasa Inggeris, jadi dia akan masuk pada waktu tertentu sahaja. Okey, bagi murid bermasalah pembelajaran, kelainan mereka menyukarkan pencapaian akademik untuk diraih. Selaras dengan itu, pelbagai perubahan tu memang ketara. Perubahan apa? Kurikulum berasaskan pendekatan bersepadu, pembangunan insan secara holistik berubah-berubah daripada KBSR, KSSR dan akan dimurnikan seterusnya insya-Allah
Termasuklah murid pendidikan Hans serta menggalakkan pembelajaran sepanjang hayat. Okey. Kurikulum yang diubah-ubah tu untuk apa ya? Untuk kurikulum ni menumpukan tentang keupayaan kemahiran tanpa memberikan penekanan hanya kepada akademik. Tapi tak bermaksud tak belajar. Mesti belajar. Cuma tak ada banyak sangat tugasan-tugasan. Latihan-latihan. Sebenarnya latihan mematangkan setiap manusia. Kesusahan tu bagus sebenarnya. Inna ma'al usri yusra. Allah janji dua kali. Dua kali ya. Okey. Dia tidak menumpukan atau memberi penekanan hanya kepada akademik, tapi berkonsep didik, hibur dalam belajar, tapi bukan hiburan sampai menyanyi-nyanyi. Tidak ya, ikut cara cikgu. Okey. Bagi menjalankan sukatan itu, guru tidak disekat untuk menukar cara atau kaedah pengajaran, pembelajaran, masa, susunan aktiviti, subjek dan alat bantu belajar untuk merealisasikan misi dan visi pendidikan khas. Itulah sebabnya kamu nampak kadang-kadang ada yang cikgu menyanyi, ada cikgu dia bawa air, kan dia perah, pelbagai, ada yang suruh lukis dekat dinding. Contohnya mak bapak guru suruh lukis bulat dan tampal, suruh lukis tiga segi, tampal. Lepas tu dia suruh murid dia, warnakan bulat. Okay, kena cari bulat kat dinding, carilah. Macam tu. Sebab apa? Bulat tu kadang-kadang nak tengok traffic light, warna apa. Jadi kita latih ulang. Okay. Seterusnya. Kita dah sampai untuk belajar. Okey, semua duduk tegak. Tarik nafas. Hembus. Okey, itu sebenarnya untuk cikgu. Okey, sekarang cikgu nak kongsikan video. Kita tumpukan perhatian sekejap aja. Kita tengok video ni. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lafazkan bersama ucapan bertata susila. Selamat pagi ayah. Selamat pagi abang. Selamat pagi adik. Selamat pagi cikgu. Selamat pagi pakcik. Selamat pagi Datuk. Perasan kan? Selamat pagi Ustaz. Semua ucapannya selamat pagi. Ayah. Selamat tengah hari abang. Selamat tengah hari adik. Selamat tengah hari cikgu. Selamat tengah hari pakcik. Selamat tengah hari Datuk. Selamat tengah hari Ustaz. Selamat petang ayah. Selamat petang abang. Selamat petang adik. Selamat petang cikgu. Selamat petang. Penonton boleh ucapkan selamat tak kepada orang kelainan upaya sekiranya? Selamat malam. Berjumpa. Selamat malam abang. Selamat malam adik. Okey, fokus. Selamat malam Datuk. Selamat malam cikgu. Selamat malam pakcik. Selamat malam ustaz. Selamat pagi ibu. Selamat pagi kakak. Selamat pagi cikgu. Selamat pagi makcik. Selamat pagi nenek. Selamat pagi ustazah. Selamat pagi adik. Selamat tengah hari ibu. Selamat tengah hari kakak. Selamat tengah hari cikgu.
Selamat tengah hari, makcik. Selamat tengah hari, nenek. Selamat tengah hari, ustazah. Selamat tengah hari, adik. Selamat petang, ibu. Selamat petang, kakak. Selamat petang, cikgu. Selamat petang, makcik. Selamat petang, nenek. Selamat petang, ustazah. Selamat petang, adik. Selamat malam, ibu. Selamat malam, kakak. Selamat malam, cikgu. Selamat malam, makcik. Selamat malam, nenek. Selamat malam. Cik, memang tak ada mak, tak ada video ya. Selamat malam, adik. Yeah. Ya, dia ada video ya. Oh. Tak nampak video. Oh, ya ke? Okey. Video tak nampak. Manusia suka untuk melakukan kebaikan. Okey, nampaknya masalahnya. Dan memartabatkan dirinya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tak nampak video rupanya ya. Okey, tak apa. Saya tutup video ni. Okey, patutlah. Pentingnya adab ini. Okey, cikgu hentikan dulu video ni. Tak ada rezeki nampaknya, tak apa. Cikgu hentikan dulu. Memberi salam sesama kenal ataupun setiap sila paparkan saya dulu. Orang kaya, wanita dilindungi. Oh. Suara dengar. Okey, tak apa. Tak ada rezeki nampaknya. Ada rezeki lain. Okey, tak apa. Sekarang cikgu terpaksa teruskan. Jangan risau. Itu cuma nak menilai bagaimana. Ada penonton yang tegur tak? Sebenarnya hasrat cikgu nak share tapi tak dapat. Cikgu belajar kan? Okay, so sekarang cikgu nak tunjukkan. Kita nak ucapkan ucapan bertata susila kepada, ini fokus kepada murid pendidikan khas. Okay, sekarang semua murid pendidikan khas yang kenal cikgu, tak kenal cikgu, ataupun siapa-siapa yang berminat nak bersertai pengajaran cikgu pada malam ini, ini cara cikgu mengajar murid pendidikan khas untuk mengucapkan empat ucapan bertata susila, iaitu selamat pagi, selamat tengah hari, selamat petang, selamat malam. Kamu fokus kepada cikgu. Cikgu pakai cantik-cantik untuk kamu, okey? Tengah malam, ya? Yeah? Okey, sekarang cikgu dah letakkan kamu, ibu bapa, kalau anak tak tumpu perhatian, tumpu betul-betul. Cikgu nak ajar mengucapkan selamat pagi. Okey, tengok pada yang cikgu bulatkan ni. Selamat pagi. Cikgu warnakan selamat pagi dengan berbeza. Kenapa cikgu tayangkan video tadi? Sebenarnya nak tunjukkan ada pelbagai watak yang cikgu paparkan tapi bukan watak sebenar. Contoh ayah dekat sini, kamu boleh nampak ayah, cikgu buat macam ni dan tulisannya ayah. Cikgu nak ibu bapa bantu bila cikgu sebut say it after me. Okay, murid tunjuk selamat pagi daripada, daripada mana? Daripada perkataan selamat pagi yang berwarna merah tu kepada gambar yang di sebelah. Jadi bila setiap kali video, dia akan terbiasa menunjukkan selamat pagi. Ada latihan lepas ni. Okay. Bila cikgu kata selamat pagi, sebut dan tunjuk. Selamat pagi ayah. Kalau dalam kelas cikgu biasa pegang. Okay, perkataan tu. Sebab ini kita jauh. Okay. Kenapa tak tunjuk ayah? Lupa. Okay, selamat pagi ayah. Tak kuat. Tolong kuatkan suara tu. Biar sampai ke jiran-jiran dengar. Oh, selamat pagi ya. Okey, seterusnya. Selamat pagi abang. Cikgu fokuskan selamat pagi, tunjuk, tunjuk abang. Okey, cikgu dah nampak ada yang ikut. Terima kasih. Terus. Selamat pagi adik. Tunjuk.
Tunjuk. Selamat pagi adik. Okey, terus. Selamat pagi cikgu. Tak dengar. Lagi sekali. Selamat pagi cikgu. Ha, boleh kenal tak perkataan tu? Okey. Tak apa, terus. Selamat pagi pak cik. Okey, dah kuat. Bagus. Cikgu suka. Okey, seterusnya. Selamat pagi datuk. Ada tak anak yang boleh sebut sendiri sekarang? Ada. Alhamdulillah. Terus. Okey. Selamat pagi ustaz. Ah, macam tu. Tadi perasan tak setiap selamat pagi tadi tu ada nombor, cikgu terlepas pandang. Patutnya di situ cikgu sebut satu, selamat pagi ayah. Dua. Okey, tak apa. Kita untuk sesi akan datang kita boleh paparkan benda yang sama. Itu merentas subjek. Merentas subjek apa? Matematik. Merentas subjek matematik. Okey, dalam video tadi ada ditunjukkan selamat tengah hari. Okey, jom kita tengok. Selamat tengah hari ayah. Ha, macam tu. Bagus. Ha, okey, terus. Ulang sekali lagi. Cikgu suka ulang ya. Selamat tengah hari ayah. Selamat tengah hari. Ha, jangan cakap selamat pagi, cikgu dengar. Okey, terus. Okey. Selamat tengah hari abang. Abang tak kenal tak apa. Selamat tengah hari tu perhatikan betul-betul. Okey? Okey, bagus. Ulang sekali lagi. Selamat tengah hari abang. Okey. InsyaAllah dah dapat perkataan selamat ya. Selamat tengah hari adik. Lagi sekali. Selamat tengah hari adik. Okey, terus. Dah petang. Sepatutnya dalam video dia ada panjang lagi kan. Ada pakcik, ada datuk. Okey, kita fokuskan untuk malam ni perkataan selamat petang terus. InsyaAllah malam ni kita dah baca doa. Lancar kefahaman. InsyaAllah. Selamat petang ayah. Okey. Lagi sekali. Selamat petang ayah. Ada ayah sebelah? Kalau ada, sebut. Selamat petang abang. Sebut dan tunjuk. Okey, bagus. Okey. Tunjukkan perkataan selamat tu terus kepada gambar. Tunjukkan perkataan selamat tu. Okey. Terus. Selamat petang adik. Tadi ada. Okey, terus. Selamat petang adik. Okey. Terus. Okey, selamat malam ayah. Kita mengulang. Kalau murid telah hilang fokus, kita tarik dengan cara adakan ya token. Lain, adakan kad. Apa yang contoh kalau anak suka pada satu yang ni, jangan bagi jajan ya, saya tak galakkan. Kita bagi benda yang bermanfaat pada dia. Okey, dia tarik balik, cakap. Okey, fokus pandang-pandang dulu. Kadang-kadang prompting je, cakap je. Kan? Sebab dia dah rasa down. Okey, sebab tu tak boleh lama. Okey, tak apalah. Malam ni, kita terus. Selamat malam ayah. Sebut dan tunjuk. Selamat malam abang. Okey, dah dapat dah? Wow, bagusnya. Okey, terus. Selamat malam adik. Dah ada perkataan selamat malam. Dah dapat matching dah? Dapat matching dah? Okey, bagus. Kita beri latihan. Ini contoh yang cikgu nak kongsi. Setelah cikgu mengajar,
Biasanya cikgu akan beri WhatsApp lah. Contohnya Assalamualaikum. Inilah ayat cikgu. Kamu nampak ke? Okey, nampak ke? Kalau tak nampak maklumkan. Okey. Kita akan minta ibu bapa pasangkan video. Malam ni kita tak ada rezeki. Sebenarnya video tu video cikgu, jangan risau. Terbitan cikgu bersama Akademi YouTuber Guru Malaysia. Mengulang ucapan bertata susila dan membuat aktiviti bersama keluarga. Jadi murid, ucapkan selamat petang, selamat malam. Terpulang kepada ayah, tapi nak dapatkan selamat pagi, petang, tengah hari, malam. Belajar empat je. Tapi dia punya ulang, macam itulah solat kan. Solat pun sehari lima kali. Nak ada Allah yang satu je. Okey, tak apa. Latihan interaktif ni, cikgu rasa minta tolong dipaparkan pada komen selepas cikgu tunjukkan, okey? Inilah contoh bila cikgu buat. Sekejap ya. Kamu tengok dulu. Jangan buat apa-apa. Jangan risau. Okey. Bismillah. Paparan ucapan bertata susila ni nampak ke? Nampak. Alhamdulillah. Terima kasih. Okey, latihan ni kita buat caranya padankan perkataan dan ucapan sama di bawah. Ini contoh, bukan suruh buat lagi. Okey, selamat malam untuk murid tu buat. Okey, selamat tengah hari. Ini pengulangan. Jadi murid kenal perkataan. Selamat petang, pagi, tengah hari, petang, selamat. Okey, ibu bapa ada yang tak sempat untuk menghantar. Ini caranya ya. Cikgu dapat peluang, cikgu tunjuk sebab cikgu tak sampai lagi. Okey. Ini jawapan dah bocor untuk ibu bapa. Jadi bila kita dah siap, kita klik finish. Okey, di sini kita boleh semak jawapan. Check my answer. Allah tak tanda. Cikgu pun tersasul. Biasa ya. Tak ada masalah. Tak terbakar. Di akhirat nanti yang terbakar. Kita risau. Okey. So, kalau kita nak buat macam ni, macam mana kan cikgu tulis tadi? Untuk hantar. Okey, jadi kita reload. Kita boleh buat semula. Okey, kalau ibu bapa ada masalah nak menghantarnya. Contoh, saya bagi contoh ni. Cikgu, anak buat yang ini saja. Jadi, kita klik finish. Boleh hantar dekat. Klik sini ya. Enter full name. Letak nama anak. Letakkan group. Maksudnya tahun dan kelas. Subjeknya pengurusan diri. Okey, dan email cikgu ada. Okey. So, klik send. Okey. Itu contoh. Okey. So, sekarang kita balik kepada seterusnya, boleh semak dan ulang jawapan. Tadi cikgu dah tunjuk kan? Okey. Jadi bila cikgu dah bila anak telah menjawab dengan betul, biasanya kita nak markah yang ulang-ulang tu untuk membetulkan dia je. Jadi sila hantar kepada cikgu dengan mengisi nama penuh yang cikgu dah sebutkan tadi. Okey. Biasa inilah yang cikgu buat. So dah bolehlah pengurusan di konti untuk cuba hantar. Cikgu nak naikkan orang yang berjaya mendapat 10/10 markah tu. Latihan tu hantar kepada email cikgu sekarang. Okey, boleh bantu? Okey, tengok dekat message. InsyaAllah akan dipaparkan. Okey.
Tu dia. Kan dah nampak tu? Ha, jom kita buat. Ha, kita cuba latihan ni. Ibu bapa cuba dulu. Kalau anak tak tahu nanti, kita tunjuk dia. Nak ucap selamat pagi, petang, tengah hari dan malam. Maksud ringkas saja, tapi untuk kita nampak senang. Belum tentu untuk orang lain, kan? Okey, saya tunggu. Okey. Okey, sekiranya saya dah dapat email, email saya dia sekejap je. Ha. Okey. Ha, saya suka dengan respon macam ni. Alhamdulillah. Okey. Dah. Okey, dah. Saya dah terima yang mencukupi. Okey, saya teruskan dengan doa selepas belajar. Kami ambil sesi ni untuk baca doa lepas belajar. Okey, nanti akhir nanti baru nak soal ke apa ke boleh? Okey, jom baca dengan cikgu. Doa lepas belajar. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqnat tiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqnat tinabah. Maksud apa tu? Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami kebenaran sehingga kami dapat mengikutinya. Dan tunjukkanlah kepada kami kebatilan atau kerosakan atau kesusahan sehingga kami dapat menjauhinya. Amin ya Rabbal Alamin. Itu sahaja dulu perkongsian untuk tuition percuma yang telah cikgu cuba. Sebarang kesilapan memang dari cikgu yang lemah. Maafkan cikgu, maafkan cikgu. Okay, ada sebarang pertanyaan? Okey, itu saja cikgu Rozi. Terima kasih. Itu saja. Okey. Syukur Alhamdulillah. Terima kasih kepada Cikgu Rozi yang berusaha bersungguh-sungguh untuk mengajar dan kepada semua murid-murid yang kekal fokus selama hampir satu jam. Ya. Okey, saya buka kepada ada tak link untuk untuk penonton naik ke studio? Ada ataupun tidak link untuk naik ke studio? Sebab masa banyak lagi ni, ada 12 minit lagi. Okey, itu ada paparan untuk naik ke stage ya, naik ke pentas penyiar. So boleh klik untuk naik untuk bercakap dengan Cikgu Rozi sendiri. Parents ke, pelajar ke, siapa-siapa saja dipersilakan. Okey, ada paparan StreamYard di situ. Siapa-siapa nak naik ya ke atas pentas untuk bercakap. Ada? Okey, ada paparan link StreamYard. Okey, siapa-siapa yang hendak bercakap dengan Cikgu Rozi secara bersemuka, boleh berbuat demikian sekarang. Ada atau tiada? Jika tiada, guru-guru yang di atas stage, adakah yang nak bercakap? Siapa-siapa? Cikgu Yuhaida nak bercakap? Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekolah lama saya, SMK Bandar Tasik Puteri, ada sekolah PPKI dan saya rasa ada guru-guru ni juga. Okey, saya admire
ibu bapa yang mempunyai anak-anak PPKI, kerana apa ya, ada orang kata kalau kita ada anak PPKI ni sebelah lagi kita dah ada kat dalam syurga. Kerana anak-anak ini akan menarik kita ke syurga, kan. So itu adalah anugerah Allah kepada ibu bapa, kan. Dan anda semua adalah insan-insan yang cemerlang, anda sabar, setiap hari anda mengumpul pahala. Okay. So kami cuma mereka tengok dari jauh ni, oh Masya Allah, kalau orang kata kalau boleh nampak duit tu turun macam hujan setiap hari untuk ibu bapa PPKI. Begitu juga untuk guru-guru PPKI. Itu Cikgu Rozi, cuba tampas ke. Tak dapat ada suara. Suara? Okey. Ada tak suara? Okey. Jadi kepada guru-guru, kita kuatkan semangat. Kita insan terpilih untuk membantu anak-anak berdikari. Memang dia ada banyak karenah, kan? Ibaratnya anak-anak kecil ni, tapi kita ni kena kuat, ya. Kita kena kuat. Banyakkan bersabar. Bersabar tu bukan masuk biar je, ya. Kalau kena kejar, singkat kain, kan. Kejar, tangkap dia, kan. Sebab tak nak mudarat, ya. Seterusnya, kalau dia manja, itu biasa. Sebab dia perlukan proses yang lama. Ibarat ya, saya minta penonton sama-sama kita rasakan, sekiranya ada seekor semut sedang menggigit belahkan telinga, tapi kita tak boleh nak tunjuk tangan kita. Okey, kalau tak nak tunjuk itu boleh lebih kepada cerebral palsy ke apa, tak nak. Kita ada sesuatu lebih, ini saya nak ambil ciri autistik, ya. Dia menggigit dekat belakang telinga, you tak boleh nak cakap. You boleh menjerit. Menjeritlah macam mana pun orang bukan faham. Jadi apa patut kita buat? Ibu bapa orang pertama akan memegang mendakap, kan. Jadi para cikgu, cikgu pun sama, dia akan ambil masa. Jadi ada yang akan menunjukkan, dia akan try, carilah apa. Dia bagi tukar, bagi coklat. Tapi sebenarnya coklat tak boleh untuk autistik, kan. Lebih-lebih lagi ADHD, kenapa? Merangsang serotonin. Hyper, dia duduk lari nanti, ligan kita mengejar. So banyakkan bersabar dan tahu bagaimana nak mengatasi anak-anak murid kita yang berbeza. Walaupun autistik atau autism, dia tak pernah kita ada pelajar yang kita bagi laluan kepada mereka. Ada pelajar yang nak bercakap. Silakan. Okey, Cik Santana Sami James. Hai Santana, sila bercakap Sami. Dengan Hai Santana Sami James, how are you? Hi. Fine teacher. Okay, anything to ask? Ever met one of the special education children? Pernah jumpa tak? Pernah? Jangan takut, dia pun manusia, kan. So jangan terlalu rapat juga sebab kita tak kenal. Jaga jarak, lagi-lagilah COVID ni. Terima kasih Siti. Tengok, nanti ada sijil, kan, peringkat kebangsaan dia. Okay, good to you. Terima kasih banyak Santana Sami James. Okay Gabriel ada? Gabriel Marcos. Tak bersedia mungkin mikrofon. Rosalina tu, Rosalina. Hai Rosalina. Boleh on kan mikrofon? Mic tak on. Assalamualaikum Rosalina. Rosalina mic. Okey terus cakap. Hilang dah. Okey. Tak apa, mungkin mereka belum bersedia lagi. Okey, hilang dah. Okey, saya mempersilakan Abang Man untuk bercakap.
jika ada apa-apa yang perlu disampaikan pada malam ini. Ke Cikgu Romainul dulu. Okey, okay, saya dulu lah sekejap. Okey. Terima kasih Cikgu Rozi, presenter kita pada malam ini, dan Cikgu Aisyah dan semua moderator kita dan pembantu kita. Cikgu Romainul pun ada bersama kita, Teacher Yuaida. Dan kepada semua guru, ibu bapa dan para pelajar yang bersiaran secara langsung bersama dengan kelas tuition percuma Ayu pada malam ini, kita ucapkan syabas dan tahniah kerana kita dapat bersama-sama meluangkan masa hampir satu jam pada malam ini untuk berkongsi tentang ilmu pendidikan khas. Dan untuk makluman, kita akan bersiaran lagi selepas ini. Sila follow dan ikuti kita punya makluman melalui www.academyyoutuber.com. Dan kita juga menjemput rakan-rakan guru dan para pelajar, adik-adik ataupun ibu bapa, join kita punya grup Telegram Edidik dan juga Club Guru Malaysia untuk mendapatkan info-info terkini. Jadi untuk sijil penyertaan pada malam ini, seperti yang telah terpapar pada skrin kita dan juga pada ruangan live komen, kata laluan untuk sijil kita pada malam ini khas, K-H-A-S, khas. Jadi boleh type copy paste link tersebut dan isi penyertaan untuk mendapatkan sijil. Jadi kepada adik-adik, boleh minta bantuan ibu bapa ataupun guru untuk mengisi, ataupun boleh juga isi sendiri dan pastikan masukkan nama dan alamat email yang betul supaya sijil itu dapat dihantar kepada semua sekali yang telah mengisi penyertaan kita. Tidak terhad kepada murid sahaja, guru ataupun ibu bapa juga boleh mendapatkan sijil penyertaan kelas kita pada malam ini sebagai rekod ataupun untuk kenang-kenangan. Jadi saya serah kembali kepada moderator kita, dipersilakan. Itu saja, terima kasih. Okey, terima kasih kepada Abang Iman. Okey, berhenti chat kerana link sijil telah pun diberikan supaya tidak hilanglah. Kalau kamu asyik chat, nanti link tu hilang ya. So, kod laluan ya, mulai malam ini. Dengar betul-betul, mulai malam ini kod untuk link sijil akan sentiasa berubah ya, mengikut kelas. Ya, kalau yang selama ini AYU, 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 ya, apa itu Ayu? Ayu adalah Academy YouTuber. So, bukan lagi Ayu mulai malam ini. Malam ini kod untuk kata laluan untuk sijil adalah KHAS, khas. KHAS, khas. Okey. So, pastikan kamu isikan dengan kata laluan yang betul bagi menjamin kamu mendapat sijil. Ya? Sijil akan kamu dapat dalam tempoh 36 jam. Okey, saya... Okey, jangan lupa subscribe eh. Cikgu Rozi dah mengajar. Bersungguh-sungguh Cikgu Rozi mengajar pada hari ini. Tolong tengok butang merah itu. Jika masih merah, pastikan anda klik butang itu. Subscribe ya. Subscribe tanda sokongan kepada Cikgu Rozi supaya Cikgu Rozi rajin lagi, banyak lagi sumbangkan video untuk kanak-kanak pendidikan khas. Okey, itu saja pada pada malam ini. Yang baik itu datangnya daripada Allah, yang kurang baik itu datangnya daripada saya sendiri, Madam Aisyah Blue. Okey, jangan lupa untuk terus bersama kelas tuition Ayu. Okey, ada lagi satu minit. Okey, pastikan semua mengisi sijil sebab sijil hanya boleh diisi, link sijil hanya boleh diisi ketika kita bersiaran secara langsung. Lepas ni jangan nak cari lagi link sijil di mana-mana, jangan nak PM tepi, PM depan, PM belakang, tak boleh dah. Ya, secara live saja. So pastikan anda isi sekarang link sijil. Kata laluan pada hari ini ialah khas, bukan Ayu, khas, K-H-A-S. Okey, pastikan betul kata laluan anda untuk menjamin anda memiliki sijil yang sangat cantik itu. Okey, kumpulkan semua sijil sepanjang kita belajar tuition secara percuma ya. Tuition percuma melalui Academy
YouTuber. Okey, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.